Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman warzuqna fahma. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adhabil akhirah. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra والفسوق والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهل البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. الحمد لله والشكر لله. Puji dan syukur kita kepada Allah Ta'ala pada malam yang berkah dan mulia ini. Masih lagi kita berpeluang berhimpun di masjid untuk sama-sama kita beribadat kepada Allah Ta'ala melalui solat kita, sembahyang kita, berjemaah di masjid dan juga ngaji dan belajar menuntuti ilmu muzakarah yang berkenaan dengan perkara yang penting, lagi pula ada hubungan dengan hidup kita, hidup harian kita, hidup harian kita selaku Muslim. Dan kita kena apa nama ni, betulkan amalan gerak-geri kita dalam hidup ni supaya betul dengan ilmu yang kita mempelajari, yang diajar oleh Allah Ta'ala dan juga oleh Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Belum kita nak sambung pengajian kita dalam arkan akdin nikah, iaitu rukun-rukun bagi akad nikah. Saya nak sebut satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dicerita oleh Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Kata Nabi, maksud hadis, Nabi kata, tidak berkata oleh seorang hamba apabila menipu akannya oleh hammun au huznun, apabila seorang hamba ditimpa oleh rasa berseram, susah hati, lagi pula duka cita. Sebenarnya hak ni ada sangatlah dalam hidup kita ni, kerana hidup kita ni bukan senang semua, dia ada susah, ada duka cita, ada perasaan berseram dalam hidup harian kita. Nabi kata, tidak berkata mana-mana hamba Allah Ta'ala apabila ditimpa berseram dan duka cita ni, kalau dia kata hak ni, kata doa yang kita akan baca ni pada akhir hadis tu, Nabi kata, illa azhaballahu hammah wa abdalahu
wa abdala makana huznihi faraha. Nabi kata kecuali Tuhan wihillah rasa duka cita dia ataupun berserabut dia, lepas tu Allah Ta'ala nak ganti tempat duka cita tu. Tuhan nak ganti apa? Nak ganti dengan perasaan suka gembira, iaitu faraha. Faraha Tuhan ambil ganti di tempat huzn, tempat duka cita. Apabila serabut ham tu Allah Ta'ala nak wihillah. Apabila orang itu kata doa ni, doa ni. Akhir hadis itu sahabat tanya kata, lepas tu kita nak belajar doa ni, dia kata. Tanya Nabi, kita nak belajar dah. Lalu Nabi kata, yang bagi patut liman sami'ahunna ayyata'allamahunna. Patut sangat bagi orang yang dengar ni, dia kena belajar. Kena belajar. Jadi doa hak ada sebutlah hadis ni bunyi lagu mana? Kita dengar sepintas lalu. Kalau tak ada ingat, tak ada apa tu, kita carilah. Allahumma inni 'abduka ibnu 'abdika ibnu amatika. Saya buat koyak sekat-sekat dah. Mula-mula yang kata Allahumma inni 'abduka, ya Allah ya Tuhan, sesungguhnya aku ni hamba-Mu. Aku ni hamba-Mu. Mana mengaku dengan Tuhan. Kata aku ni hamba Allah. Hamba Tuhan, hamba-Mu ya Tuhan. Ibnu 'abdik. Anak bagi hamba lelaki. Ibnu amatik. Anak bagi hamba perempuan. Jadi tiga patah ni makna apa? Tiga patah ni makna mengaku kita sebagai hamba ni, kata kita nak hamba sungguh pada Allah Taala. Kita hamba Allah. Anak bagi hamba lelaki dan anak bagi hamba perempuan Allah Taala. Siapa dia? Mula daripada siapa? Mula daripada ayah kita dan mak kita. Siapa sok ke tu ada? Tu mana? Hamba Allah dan anak bagi hamba Allah Taala. Ambil di kita ni anak mak kita, anak ayah kita. Berturut-turut disapa kepada Nabi, Nabi Adam. Tu mana pengakuan kita, mengaku kata kita ni hamba Allah. Tu mana Allahumma inni 'abduka ibnu 'abdika ibnu amatika. Sama doanya, nasiyati biyadik. Nasiyati mana? Nasiyati ni mana bobung kita panggil muqaddimatur ra's. Bobung kita ni kita kata nasiyati bobung aku ni biyadik. Di tangimu. Bobung aku ni di tangimu. Mana kata kita mengaku dengan kelemahan kita dan kita ni diatur, dipusing mengikut Allah Ta'ala kehendak, ya kuasa. Ya nak kuatan, ya nak pusing lagu mana kita ni lemah sangat. Tu mana nasiyati biyadik. Bobo aku ni di tangimu, ya Tuhan. Madin fiyya hukmuk. Madin fiyya hukmuk. Kita mengaku kata hukummu Tuhan, hukummu ke atasku ni semua orang panggil terlaksana. Berjalan belaka hukummu tu, berjalan belaka. Hukum Tuhan ke atas kita ni dua kara, dua bahagian. Hukum kauni qadari ya bagi. Hukum orang panggil perbuatan hak Tuhan pelaku jadi. Maka hak tu cerak dah, iaitu berjadi berlaku perkara ni semua tu dengan kehendak Allah Taala. Ya nak nak silap, nak orang panggil nak nak tak serupa dengan hak Tuhan pelakon tak boleh hadir. Tu mana kita mengaku kata hukum Tuhan tu ke atas aku ni berlaku mengikut apa yang dikehendaki Allah. Satu laginya hukum
ia panggil hukum syar'i, hukum syariat, iaitu hak Tuhan suruh kita buat, hak Tuhan larang kita tinggal. Hak ni pun hak dia juga, hak Allah Taala. Cuma yang ada kita tak supanya biar kita deraka. Allah Taala suruh kita buat, kita tak buat. Dia ada manusia lagu tu. Silap dengan syariat Allah. Hak Tuhan larang kita buat, hak Tuhan suruh kita tak buat. Ada manusia lagu tu. Orang panggil lari daripada hukum syarak Allah Taala. Nah, dia boleh adil lagu tu, maka rusaknya belah balik kita. Allah Taala tak rusak. Tuai bagi hukum tu kita kena jalan turut dia hak sungguh pun. Tapi kalau manusia deraka, maka dia tu terima salah, dia berdosa dengan Allah Taala. Pentingnya kita mengaku dengan cara umum kata madin fi hukum. Hukummu tu jalan turut apa yang menghukum. Adlun fi qada'u. Qada' engkau, mana penentuan engkau, hak mu menentu tu kita panggil qada', qada'. Hak tu yang menentu. Semuanya adil. Kita mengaku kata adlun fi qada'u. Mana adil segala qada' yang mu menentu pada aku. Adil. Kalau Allah Taala beri sakit pun Tuhan adil. Allah Taala beri sehat pun Allah Taala adil. Allah Taala beri kaya, Allah Taala adil. Allah Taala beri fakir susah, Allah Taala adil. Allah Taala beri susah, Allah Taala adil. Allah Taala beri senang, Allah Taala adil. Allah Taala beri seorang mati, Allah Taala adil. Allah Taala beri hidup seorang, Allah Taala adil. Semua qada Tuhan tu adil. Tak ada zalim sama sekali. Tu mana adlun fiyya qada'u. Tengok doa ni, doa ni tak ada minta lagi tu. Yang Nabi ajar kita doa ni lagu tu. Lepas tu baru siapa nak mintanya, kita kata dalam hadis Nabi ajar tu, Allahumma inni as'aluka, ya Allah ya Tuhanku, aku minta padamu, bikullis min huwa laka, dengan segala nama bagimu. Ha ni apa dia panggil dalam masalah tauhid? Dia panggil kita berdoa tawassul dengan nama Tuhan. Bi kulli ismin huwa laka. Dengan segala nama Tuhan, namamu hai Tuhan. Samaita bihi nafsa. Ya engkau menamakan diri engkau. Ya nama Tuhan ni ada hak Tuhan menamakan diri dia. Tuhan letak nama, kita nak panggil orang lain tak boleh. Tuhan mempenamakan diri dia. Tu panggil samaita bihi nafsak. Au anzaltahu fi kitabik. Ataupun dengan namamu yang membuat turun dalam kitabmu. Nama yang kita dapat di dalam Quran. Itu mana yang Tuhan buat turun dalam kitab. Nama-nama Tuhan. Au allamtahu ahadam min khalqik. Ataupun yang mu'ajjah salah seorang daripada hamba mu. Hak Tuhan ajar Nabi, hak Tuhan ajar nama-nama Tuhan. Nah, itu mana kata nama Tuhan ni berbagai-bagai pesan. Ada hak pesan Tuhan menamu, ada hak pesan Allah Ta'ala buat turun dalam kitab, ataupun hak pesan Allah Ta'ala ajar makhluk dia. Aw istaksarta bihi fi ilmil ghaibi indak, ataupun nama yang engkau sipai pada ilmu ghaib di sisi engkau saja. Apa hak ni ni? Dia panggil nama yang Allah Taala sipai pada ilmu ghaib dia. Tak ada siapa yang tahu. Ada di antara nama-nama yang tak ada siapa yang tahu. Tuhan sipai pada ilmu ghaib dia saja yang tahu. Nama Tuhan. Ha tu panggil awistaksar tabihi fi ilmil ghaib inda. Kita tak payah nak minta itu, minta dengan segala nama Tuhan. Baru mula masuk lagu mintanya, anta ja'alal qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi.
Baru minta ni. Supaya engkau jadi hai Tuhan akan Quran tu antaj'alal Quran. Quran rabi'a qalbi. Apa makna rabi'? Rabi' makna perasaan suka gembira. Jadilah Quran tu wei suka. Rabi'. Rabi' ni kalau dalam bahasa Arab ia panggil musim, musim rabi', musim bunga-bunga tu panggil musim rabi'. Maksud ininya rabi'a qalbi, makna jadi gembira suka hatiku. Jadi Quran tu gembira suka pada hatiku. Menyeronokkan sehatiku. Wa nura sadri, dan cahaya nur kepada dadaku. Wa jala'a huzni, dan wihilla duka citaku. Wa zahaba hammi, lagi pula apa nama ni? Hilanya serabukku. Itu dah. Nabi kata siapa yang kata ni? Tuhan wihilla. Tuhan ganti tepat duka cita dia tu, ganti seni. Ganti perasaan suka gembira. Ini salah satu hadis yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad dan hadis sahih. Kita bacalah insya-Allah. Nabi kata pada akhir tu, yang bagi liman samiahunna ayyata'allamahunna. Patut bagi orang dengar ni kena belajar. Patut bagi orang dengar ni kena belajar. Jadi kewajipan kepada puak kita ni tak dengar dah, kena ngajilah. Kau belum dengar apa lagi? Baru dengar dah kena sipai ngaji. Lepas ni kena pergi cari. Kalau tak temu lah kena pergi cari, dibaca. Karena Nabi kata patut bagi orang dengar ni kena mengaji belajar. Eh mak dah, saya bacakan lagi, ingat. Allahumma inni abduk, ibnu abdik, ibnu amatik, nasiyati biyadik, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qadaruk, as'aluka bikul ismin huwa laka, sammaita bihi nafsak, au anzaltahu fi kitabik, au allamtahu ahadan min khalqik, au istaksarta bihi fi ilmi al-ghaib indak, an taj'al al-Qur'an rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Ya rahmat dah. Alhamdulillah. Itu salah satu doa untuk nak bantau puasa awit tu kangun klum cai sau apa ni salah. Ya ada doa-doa ukah masukkan ni, banyak lagi doa lain. Ini salah satu daripadanya. Nah, insya-Allah. Masuk sikit ada rekod kita ni. Nah, insya-Allah. Arkanu aqdin nikah, rukun-rukun bagi akad nikah. Nah. Takok-kok giadilah ni ni. Rukun bagi akad nikah. Kita tanya dah wali ni kata apa kala buat kita jawab atau lima. Nah, lima rukun akad nikah ni. Mana bagi nikah ni ada lima rukun, iaitu mula-mula sekalinya sirah. Sirah. Sirah ni makna lafaz. Ijab qabul. Kita panggil ijab qabul. Yang keduanya zaujah, iaitu isteri. Yang tiganya zaujun, suami. Nah, yang keempatnya waliyun, wali. Yang kelimanya syahidan, dua orang saksi. Nah, tu lima tu. Nah, nak nikah kok kena ada lima tu. Tak ada lima tak jadi. Nah, ada lima, cukup lima tu jadi. Nah, insya-Allah. Lepas tu kita nak bilang so satu persatu dengan syarat-syarat dia. Nah, malam ini pada hak mula-mula ni ya, insya-Allah. Jadi rukun yang pertama saat ni as-sighah. Nah, tu bahasa Arab tu, sighah. Nah, sighah. Jadi maksud dengan sighah ni makna al-ijab, ijab min waliy zaujah. Ijab daripada wali. Ijab daripada wali bagi
perempuan tu. Nah. Tu panggil ijab. Kalau tak wali ke, wali itulah kena wakil ke. Tu. Tu mana ijab. Wali kata kena. Sirah ni. Belah balik wali kata kena. Zawwajtuka. Kalau bahasa Arab. Aku nikah akan dikau. Aku kahwin akan dikau. Zawwajtuka mana? Aku kahwin akan dikau. Bahasa Malaysia kan? Aku kahwin akan dikau. Kalau bahasa kita kan? Ku kahwin mu. Tidak merengah kalau tak sedap tu dah. Ku kahwin mu ni. Aku kahwin mu. Itu mana zawwajtuka. Ataupun dengan kata angkah tuka kalau bahasa Arab. Aku menikah mu ni. Angkah tuka ibnati. Aku menikah mu akan anak perempuanku ni. Tu cara umumlah apa tu. Tengok syarat-syarat lagi kena masuk gapo lagi dah. Tu mau kata ijab. Tu ijab. Lepas tu lepas ada ijab tu al-qabul. Qabul. Qabul tu mana terima tu lah. Terima. Terima ni minaz zauj daripada hak lelaki. Ijab daripada wali. Qabul daripada lelaki. Pernah kata kena balik lelaki ni kata tazawwajtu. Wa nakahtu ibnatak. Maknanya terimalah. Mana terima? Aku nikah. Mana terima nikah akan anak perempuan perempuanmu. Biasa kot ijab dulu lepas tu qabul dekat dia. Ijab dulu qabul dekat dia. Ijab daripada wali dulu lepas tu baru qabul daripada belah balik lelaki. Tapi kalau nak tukar boleh, dia panggil taqaddum. Balik hak lelaki nak mula dulu. Boleh juga. Lepas tu wali nanti buat orang ikut belakang. Boleh juga lagu tu. Kerana hasil maksud. Kalau itu nak katakan kalau balik hak jatuh ni, balik hak lelaki hak jadi zauj nak mula dulu. Ya katakan misal kata zawijni ibnatan. Mana kata munikahlah anak perempuan aku dengan aku. Apa? Ya kata pada wali, munikahlah nikah olehmu akan anak perempuanmu tu ke aku. Lepas tu wali jawab kata angkah tuka ibnati. Tak apa. Jadi kalau tukar kat tu tak apa. Tu makna ya sihhu taqaddum lafzil zawj ala lafzil wali. Mana sah juga orang panggil perkataan balik suami tu mendului daripada perkataan wali. Tu makna sirah ijab dengan qabul. Bak apa tu kena duk belafa gitu tu? Hikmat apa? Moga berkenai raya dah ni. Kalau tak belafa aku tak apa dah. Lepas tu kata kena belafa tu hikmat gapo? Tak mada dengan tak belafa. Kena kata balahat ni, apa rahsianya? Apa rahsianya? Jadi kata dalam fiqahnya sebab akad nikah ni dia panggil daripada akad yang mesti ada redha. Yang mesti ada redha daripada dua pihak. Daripada al-aqidain, daripada dua orang akad lah ni tu. Kena ada redha. Lepas tu redha-redha tu benar pesan tak nampak tengok. Ya kena redha, tapi redha tak nampak tengok. Mari duduk orang senyum buat tu. Tak nampak tengok, tak lagi. Kok mana tak tahu? Tak ada bergacak, tak tahu. Apa tu?
Sebab tu syarak tu diiktibar dengan sirah. Tak mada reda dak dalam hati, tak hargan tak ada. Tak nampak tengok tu. Kena buat tu baik lafal. Nah, tu rahsia kata kena belafal tu. Nah, buat tu baik lafal ijab qabul sebagai satu dalil yang zahir di atas redanya daripada dua orang sana. Redanya dua-dua orang sana. Apa tu? Nah, kita tengok syarat pula. Syarat bagi sirah. Nah, saat ni makna dia kalau tanya kata sirah ni apa maksud dengan sirah tu? Kita jawablah kata sirah tu ijab dan qabul. Ijab daripada siapa? Daripada wali. Si perempuan tu qabul daripada siapa? Qabul daripada lelaki hok nak terima nikah tu. Nah, tu panggil sirah. Nah. Syarat bagi sirah ni ada syarat beberapa syarat. Nah. Yang pertamanya antakuna bilafzit tazwij awil inkah. Syarat sirah ni ia kena dengan lafaz, kalau bahasa Arab kata tazwij dengan inkah. Balik bahasa kita kena lafaz kahwin dan nikah. Nak guna lafaz lain tak boleh. Nak guna lafaz ni ya. Lafaz tazwij dengan inkah. Sebab tu kalau bahasa Arab kena kata angkah tuka, zawaj tuka. Tu bahasa Arab. Nak guna lafaz lain tak boleh dah. Nak guna lafaz lain tak boleh dah. Nah, zawajtuka, mana aku nikah akan dikau. Angkah tuka, apa nama, zawajtuka, aku kahwinkan dikau. Angkah tuka, aku nikah akan dikau. Nah. Balik nu pula, qabiltu tazwijaha. Qabiltu nikahaha. Mana aku timu akan nikah nyo, aku timu akan kahwin nyo, ngalah betulah. Sebab apa boleh dua lapan ni ya? Nah, sebab apa boleh dua lapan ni ya? Sebabnya dua lapan ni yang pada lugah, pada bahasanya dan pada syaratnya nunjuk di atas perkara ni. Nak ambil daripada hok Quran, hok hadis pun untuk hal ini dua lapan ni. Nah, hok Quran guna, hok sunnah guna dua lafaz ni dalam masalah nikah kahwin, iaitu lafaz tazwij dengan lafaz inkah. Maknanya lafaz ni hok syarak guna dalam masalah nikah kahwin ni. Nah, macam dalam Quran tu dia kata fankihu. Fankihu mana daripada kelimah nikah tu lah. Mana tu dia guna hok ni, guna kelimah ni fankihu ma taaba lakum minan nisaa masna wa thulatha wa ruba. Mana maksudnya Tuhan guna kelimah nikah. Maka hendaklah kamu nikah. Tu maknanya. Dalam ayat lain Tuhan guna kelimah tazwid ni, falamma qada zaidun minha wa tarat zawwajnakaha. Kelimah zawwajnakaha. Tu kelimah tazwid. Lafaz tazwid ya Allah Taala guna. Sebab tu nak lari daripada dua lafaz ni tak boleh. Jadi syarat guna lafaz ni untuk hal nikah kahwin. Supaya juga dalam hadis Nabi kata ya ma'syaral syabab man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj. Nabi juga guna kelimah zawaj. Nabi kata hai orang muda, siapa dia kuasa di kalangan kamu akan ba'ah. Ba'ah mana kelengkapan untuk nak menikah tu. Boleh cari belanja, boleh nafkah ke apa ada. Faham-faham tak? Nabi kata fal yatazawwaj, maka adalah orang sani berkahwin. Tepat syahid kita noyaknya, Nabi guna lafaz tazwij dalam masalah nikah kahwin. Supaya Allah Taala guna ni, guna kelimah ingkah dan juga tazwij. Wallahu a'lam. Itu segi sirah. Kalau gitu syarat mula-mulanya kena guna lafaz ni. Kena guna lafaz ni, lafaz tazwij dengan lafaz inkah. Nak guna lafaz lain tak boleh.
Misal kata, nak kata, aku hebat anak perempuan kamu kat kamu. Tak boleh nak, tak boleh. Kena lari pada hak-hak tu hebat. Jadi golang yang hebat tu bukan nikah tak. Apa tu? Atau kata, aku bui. Aku senih hati dah ni. Anak perempuan aku kamu. Tak ada. Yang naknya, lafaz ni. Aku menikahkan nikah. Aku kahwinkan nikah. Itu makna. Itu makna lafaz yang disyaratkan. Nah, syaratnya belah tu. Yang kedua, syarat yang keduanya at-tasrih bilafziz zawaj awin nikah fil ijab wa fil qabul. Kena tasrih. Tasrih ni makna kena menyata dengan lafaz zawaj dan juga nikah pada ijab qabul. Kena nyata. Kena nyata. Tak nyata lagu mana? Misal kata, kalau wali tu kata, zawajtuka binati, aku menikah akan dikau akan anak perempuanku ni. Tiba-tiba hok balik zau tu, suami tu hok nak jadi suami, hok balik yata jawab tu, qabiltu. Aku terima. Tak boleh. Karena tak ada tasrih. Tak tasrih lagi lagu tu. Dia kata, aku menikah akan dikau akan anak perempuan aku. Balik tu jawab tu, aku terima. Tak ada lagi. Lam yun'aqad an nikah. Mana tak ada tasrih? Tak ada tasrih atau aku terima pun. Sebab aku kena kata, aku terima nikahnya. Itu baru jadi tasrih. Baru jadi tasrih. Itu maksud sini dah. Begitu juga kalau hok balik tu lah, hok balik suami, hok jatuh tu kata dulu. Kata kena. Wa qala zawj zawijni ibnatak. Maka kita kata kalau nak pusing kot tu boleh juga ni. Dia kata balik hok lelaki kata zawijni ibnatak. Kahwin olehmu akan anak perempuanmu ke aku. Fa qala al-wali qabiltu. Wali kata aku terima. Tak ada juga lagi tu. Tak sah lagi. Lam yun'aqad an-nikah aidan. Tak jadi, tak jadi lagi. Lafaz ni sekat tu tak jadi. Sebab apa? Li'annahuma lam yusarriha. Karena dua-dua orang kat ni tak ada tasrih. Tak ada menyata jelas. Lafaz zawaj dan juga lafaz nikah. Jadi tasrih seorang. Balik ni tak ada tasrih, tak boleh. Kena tasrih kedua-dua. Itu makna tasrih pada ijab dan qabul sekali. Heh. Lepas tu, kalau akad nikah bi ghairil arabiyyah. Sebab kita ni orang Melayu ni, kita akad dengan bahasa hak bukan Arab. Asal bahasa Arab lah hak Tuhan tu. Saat ni zawaj tukar ni, angkah tukar tu asalnya. Lepas tu kita dak akad Melayu ni boleh tak? Tu makna ghairil arabiyyah. Boleh ke tak? Kalau tak boleh lah susah lah. Dak akad mari tak ada. Jawabnya boleh deh, sah. Wa yasihu aqdun nikah bil lughatil ajamiyyah. Boleh sah akad nikah dengan bahasa ajam dia panggil. Mana bahasa lain daripada bahasa Arab boleh. Tukar tempat dia kena lah apalah. Kalau nak Cina pun tak apa, kalau orang putih pun tak apa, kalau Melayu pun tak apa. Asal kata bahasa Thai pun tak apa. Asal tukar tempat tu dia kena. Awi kena dengan Arab tu. Boleh dah. Walaupun bukan bahasa Arab. Walau kana zawju wa waliyu zawjah ya'rifan al-lughatal arabiyyah. Walaupun kedua-dua orang tu reti Arab sekalipun. Ya reti Arab. Tok Imam pun orang mengaji di Arab, reti bahasa Arab. Hok jatuh pun reti bahasa Arab. Tapi kena akak bahasa Thai, kena akak bahasa Melayu. Sah. Walaupun reti, walaupun reti, tak apa juga lagi.
Tapi kalau reti tu molek Arab lah dah kita klik pada asal. Tapi kalau nak akak bahasa bukan Arab pun sah. Sah. Itu mana walau kana zawju wa waliyu zawjah ya'rifan al-lughatal arabiyyah i'tibaran bil ma'na. Mana i'tibar makna sudah. I'tibar makna. Lianna lafz az-zawaj aw an-nikah la yata'allaq bihima i'jaz faktafa biterjumatiha biterjumatihima. Mada dengan terjumuh. Nah, tak mesti bahasa Arab. Wallahu a'lam. Nah. Ah tu panggil kalau bahasa bukan Arab pun panggil tasrih juga. Kalau mau kita tak kahwin dengan nikah. Dua tu lah. Kau lain alih lah. Dua tu. Kahwin dengan nikah. Eh. Kalau siya tak tengan. Somrot. Tu. Waktu tepat gati dia. Eh. Tak ada lagi kau lain lah. Dua tu tu. Akak nikah dengan lafaz kinayah. Boleh ke tak? Moga syarat kita tak ni. Kena soreh. Cerak. Cacin. Kalau lafaz kinayah boleh ke tak? Jawabnya la yasih tak sah. La yasihu aqdu zawad bi alfazil kinayah bi ayyi lughatin kan. Kalau kita nak guna lafaz kinayah, lafaz kinayah ni mana kata tak betul lah. Ya boleh faham lain lagi. Sini-sini tak ada ucurak dah. Tak leh, tak sah. Nak nikah kena kecek ujrak yang hidup sini-sini tak ada. Sini-sini apa ni tengah jikin ayah sini-sini. Kau nak minta tu tak apa. Okay. Nak minat tu. Tapi nak nikah ni tak boleh kena ujrak. Sini ni lagu mana? Kinayah-kinayah bahasa Arab atau kinayah. Mana sini bahasa kita ni? Mana lafaz yang boleh tanggung? Boleh bahaya kata nikah boleh. Tapi boleh bahaya juga makna lain daripada nikah. Tu panggil tak cerak tu. Boleh tanggung dua makna. Habis kali dia tu nikah tu makna. Boleh juga. Boleh hadirkan dia tu. Boleh tanggung. Boleh bahaya kot lain ratik. Tu panggil kinayah. Kalau boleh bahaya so, boleh bahaya kot lain tu. Bahaya so, sejalan. Tu panggil soreh pada tu. Nampak tu? Dia kata aku nikah kan dia. Nak pergi kat lain tak boleh dah. Nak pergi kata jual kau, nak pergi beli kau, nak pergi cerah tak boleh, pergi kata nikah sah. Ha tu panggil sorat. Apa tu? Misal kinayah dalam nikah ni kata ahlaltu ka ibnati. Aku pahala anak perempuan aku kamu. Ha tak boleh lagu tu. Tak boleh lagu tu. Dia panggil tak ada sorat dalam nikah. Ataupun kata wahabtuha laka. Aku heboh anak perempuan aku ni kemung. Boleh jadi dia maksud kata aku heboh nak nikah lah. Tapi tak boleh hadir. Syarat tak i'tibar. Syarat tak i'tibar kerana bukan soreh. Bukan soreh. Apa tu? Sebab apa boleh kata gitu? Sebabnya hak kinayah ni dia berhajat kepada niat. Dan niat ni tepat dia dalam hati. Apa tu? Kinayah tu ia kena ada niat. Pas niat ni duduk dalam hati. Pas tu akad nikah ni ia kena ada saksi. Saksi nak tahu mana bagi dalam perutmu. Tu situ tempat dia tak sah tu. Dan kinayah tu kena niat. Pas niat tak boleh saksi nak tahu ke mana kata dia niat nikah dah tahu. Tu buku tak sah begitu dah tu. Tu makna wasyuhudu la yattali'una ala ma fil qulub. Para-para orang jadi saksi tu buat dia tak boleh nak tengok apa yang duduk dalam hati hatta yashhadu. Tengok siapa buat tu berkecek dengan jelas nyata baru boleh jadi saksi. In kana al-aqidan qad nawaya an-nikah au awairahu. Kalau dua orang saat ni hidup niat nikah ataupun niat apa nama tu tak boleh tahu kecuali kenawi jelas nyata. Kecek kinayah tu tak boleh reti, tak boleh faham. Maka tak sah lafaz kinayah. Dok dah syarat mula-mula ni dah. Syarat yang kedua ni. Syarat kata lafaz ijab qabul ni kena soreh.
kena soreh. Begitu juga akad nikah dengan cara tulis. Tak ada berkecek, main tulis. Ada mau gicuk tak biang tak apa, tulis dah. Ni tak leh kena berkecek. Pasal tulis aja. Tak leh. La yun'aqadun nikah bil kitabah. Sawa'un kanal muta'aqidan hadiraini aw ghaibain. Ada kira dua orang akad tu hadir kedua-duanya ataupun ghaib kedua-duanya dengan cara tulis ni tak jadi. Misal kalau tulis wali tu tulis pada orang nak jadi suami duk jauh ataupun duk ada sekali. Tulis kata zawajtuka ibnati, tulis. Ada kata ni tulis. Fawasalal kitab ila zaw. Tulis sedia siapa kepada ni. Hatta biasa itu. Faqara'ahu hu baca. Wa qala qabiltu zawaj ibnatak lam yasih al-aqd. Kau ni tulis ya, ada kata. Bawa siapa dia ni, kawan ni baca. Aku terima nikah anak korang puanmu. Tak sah. Sebab tulis tak ni. Lam yasih. Li'annal kitabata minal kinayah. Itu sebab ya. Sebab tulis tu diiktibar kinayah. Tulis saat ni walaupun jelas tulis tu tulis nikah zawaj tuka. Tapi syarat iktibar tulis tu iktibar kinayah. Supo kecek tadi kecek soreh. Kecek soreh tapi pesen kecek pesen kinayah ni. Tak jadi. Apa tu? Wan nikah la yun'aqadu bil kitab bil kinayah. Nikah ni ya tak jadi dengan kinayah. Mana kinayah tak boleh jadi, kena jadi dengan soreh semata-mata. Tengok sikit lagi. Apakah ambil itu ambil dua ni lah, dua syarat. Yang seterusnya masalah berkaitan dengan soreh ni iaitu isyarat daripada orang bisu. Kalau orang bisu. Bisu ada ke dengan orang bisu nak nikah dia apa bisu apa? Apa nak buat kena dia? Bisu ni boleh lah ke mana? Isyaratul akhras al-mufhimah. Isyarat. Isyarat ni panggil ikhlak lah, pesan ikhlak. Isyarat. Isyarat yang boleh paham. Isyarat yang boleh memahamkan tu panggil al-mufhimah. Isyaratul akhras al-mufhimah. Adapun amma isyaratul akhras al-mufhimah wahiy allati la yahtassu bi fahmi al-murad minha al-fatinun al-azkiya fa innaha yun'aqadu biha 'aqdun nikah li annaha tanzilu manzilatal lafz as-sarih. Allah di surah apa? Isyarat dia kena ngajilah ni ilmu bisu ya tu. Lagu mana makna? Isyarat yang menyok kata nikah orang paham. Paham mudah-mudah tak nanti kata orang cerdik. Tak syarat kata nanti orang cerdik je paham hok ia buat syarat tu. Orang hok buat gitu tu paham kata nikah. Sudah jadilah. Tu maksud dia. Tu maksud kata. Jadi dengan isyarat yang boleh paham. Tak mesti kena-kena orang cerdik pandai-pandai nak paham. Tamadah-tamadah boleh payah jadi dah. Boleh payah kata menikah tu. Kok anak ada buat kok anak tahu. Tak kerti tu. Amma iza kanat isyaratuhu khafiyah. Tapi adapun kalau isyarat peseng khafiyah, isyarat tapi sulit. La yafhamuhuma illa al-azqiya al-fatinun, yang tidak boleh faham kecuali orang cerdik ya. Syarat ni mana orang ramai tak faham. Ya kena orang khusus baru boleh faham kata ni maksud nikah. Fala yun'aqadu bihadza. Tak leh, tak sah. Makna isyarat pada orang bisu ni isyarat mudah-mudah hok boleh faham. Tapi kalau isyarat lagu ni orang hak tamadah tak faham. Kena orang jadi benar baru faham kata menikah. Tak sah lagu tu. Yang nak hak isyarat untuk orang tamadah faham kata menikah. Jadi lagu tu. Ya kok tu.
Apa tu? Atau buat ke mana jadi? Atau dua tu pahal atau nikah? Apa? Itu. Masya Allah. Li'annaha inda izin tanzilu manzilatal kinayah wal kinayatu la yun'aqadu biha zawaj. Ah, supaya juga. Nah. Ya kena isyarat hak boleh pahal. Hak zahir lah. Isyarat hak zahir hak boleh pahal. Karena kalau jadi pesen sulit tu, ya jadi kinayah pula dah. Jadi kinayah. Kalau sulit-sulit orang tak pahal tu, jadi kinayah. Pas kinayah tu, ya berhajat pada niat. Tak boleh. Nah, kalau tu lah malam ni, kita ambil. Rukun yang pertamanya, sirah. Syarat bagi sirah tu, dua. Sirah tu kena lafaz nikah dengan zawaj. Kahwin dengan nikah. Tazwid dengan ikah. Yang kedua, sirah tu kena soreh pada ijab dan kubur. Soreh pada ijab dan kubur. Soreh-soreh tak boleh. Kena soreh kedua-dua. Nah. Nah, kau datang sahaja malam ni. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.